karena bahwa saya kupas kita selamatnya Raskal dari Kongres Pak Sete selamat pada negara mata dan pelabar yang begini apa atau arah baik kita di minta apa saudara yang kita itu kupas saya ini perasa Maja wakti jualan kini aja kawat jualan. Pimpin pendar kawat jualan malam manual jadi kini jualan pendar. Jaga ya kunci jualan yang sih sari. Walau jaga rakyat di paksa cendawan di umur ini. Ani percaya jadi minta pimpin pendar mana yang pasti. Shivaji Shetty Maya ini Bilki Saibar Chita yang ingin beri dalam diri Adi Tiyo Opa Sudeka Maya Nudara Tiasi Yang Belum Che Tiyan Nanda Sekarang Adi Kerata Adi Kulik Sendara Peratu Jawadar Percaya Chani Minta Adi Mantana Chani Walau cek pasir garis garis mana yang jantung nama yang dia ada. Ani cek garis pada mahari jalan sini. Rasa orang di mana kamar tu ada sekarang selalu. Ani minta nak buat apa ya? Ani datang ni kereta ni. Mana sejarah yang saya perlukan tu mandi rani dia mandi rati lah pada ni kami rani. Kerja kapal lah. Ani saya pun ini ada kerja sini yang cepat pada lah apa nak kerja pagi malai. Ani dia kereta bandar bandar lagi rani. Saya belum lagi. Nanti saya kalau ni amnya pergi ke dalam ni kantor ni ke. Rasa ni kongres lah. Bela cerita mana ni kau. Pertanyaan kalau kami ketuna lima tahun sah, pimpin pindah sah. Ya kami rasa yang sulit kami kerja cerita beberapa masa pagi pagi yang lalu. Asal pagi itu kan, utlay pagi itu, meeting kerjaannya kami, tiap pertama sahaja kami, upah pertama sahaja, aneh kerja cerita kami jadi kita dah pasti. Am jauh ni ramai je orang punya urut plan kerja tu kan, sebenarnya am jauh tu je. Nanti cakap ni, kereta aku cerita, tahu ke mana ye, kamera kerja, beri dia aja, kamera ni tu, ye kamera kali. Ani, cerita asalnya pribadi plan kerja ni mana, atau aku cerita ni pribadi je. Mana yang penting cikak cikak kereta, amcah pimpin pendera tadi. Makar tikar makar tu rasa. Ani kau tu nasi reaksi ni seorang macam kau kereta, atau cerita ni kau ni ni, anak tak suka kereta. Ani penting cik, canggih, kau tahu ni macam saya pas saya. Atau nanti cakar tadi kau ikut orang ni dah. Peratu. Wikasan jalan diri pergi, wikasan jamaah kerja manusia, taruh ke dalam pura menara manusia kerja, hat taruh ke yang mana kerja pertama ini yang sekarang kerja, atau cerita dia. Ani mon, ani semua pimpin, amce perlu ada dia, jangan pas kaya je sebenarnya, amce kaya kerja. Saya ber, apa yang berusaha kerana ni. आमसर सर्वांच होती है तुम्हारा भरपूर मासे आप सूर्य चाहिए सर्वांच है तो आदि काम तो करने हो निवडणूक किया कितना प्रमुख पद अधिकारी ने आवाज़ गड़ाया संबोधित करने सभी उपलब्धि का थे कानून के जिस तरह में ने आमदा अतुल से बेटी सही करता हम आज आने सर्व कॉम्पिटेंटी अतुल से बेटी सा मानले आए, परंतु आप कुछ सर्वाधिक संगीत के
प्रत्येकाच्या गावामध्ये भरपूर अशी विकास कामं करण्याचे काम तुमचे भेट घेण्यावरती केलं. तसंच माझ्याही गावामध्ये छोटस गाव असताना 3-3.5 कोटी रुपयाची कामं माझ्या गावामध्ये सुद्धा आमदार साहेबांनी केली. आणि माझ्यासारख्या छोट्याच्या छोट्या कार्यकर्त्याला सुद्धा कधीही फोन करा, पण तो फोन उचलून बोलत राहा काय काम आहे कोणाचं काम आहे मी फोन करून सांगतो ही भावना माझ्या नेत्याच्या मनामध्ये आहे. म्हणजे कार्यकर्त्याला समाधान कसं हा जो कुंभारामध्ये असेल तो आमदार साहेबांमध्ये आहे. म्हणून माझ्याबरोबर आलेले आमच्या गेलेले कार्यकर्तेवाडी या विभागातून आलेले सर्व ग्रामस्थांचे होते आमदार साहेब तुम्हाला तुमच्या भावी निवडणुकीसाठी मनापासून शुभेच्छा देतो आणि म्हणतो